Hari ini, saya, Ahmad Aisar akan mengejar topik ekonomi tingkatan 5. Saya berharap murid sudah bersedia dengan alat tulis, kalkulator dan buku nota. Sebelum kita bermula, saya berharap anda imbas kod QR pada paparan untuk daftar kehadiran. Sila lengkapkan borang pendaftaran tersebut. Ibu bapa dan penonton lain juga digalakkan mendaftar kehadiran anda. Terima kasih atas kerjasama anda semua. Gambar pertama menunjukkan pemandangan malam di London. Gambar kedua pula ialah Kaabah di Mekah. Murid-murid ingin ke sana tak? Gambar ini pula adalah model baru kereta XYZ keluaran syarikat PQR dengan usaha sama negara China dengan Malaysia yang bakal dipasarkan di pasaran tempatan tak lama lagi. Ini pula adalah telefon bimbit terkini yang dihasilkan di Amerika Syarikat. Sekiranya rakyat Malaysia ingin melancong ke London, bolehkah dia menggunakan ringgit Malaysia? Ya, betul. Tidak boleh. Tetapi, mengapa tidak boleh? Ya, sebab mata wang yang digunakan tidak sama. Murid-murid tahu, mata wang apakah yang boleh digunakan di London? Mata wang yang digunakan di London adalah UK Pound Sterling ataupun Great Britain Pound. Jika jawapan yang anda beri Pound Sterling, tepat sekali. Jika tidak, mari kita pelajari mengenai mata wang asing. Apabila anda pergi untuk umrah ke Mekah pula, mata wang apakah yang perlu anda sediakan untuk digunakan di sana? Ya, Rial Saudi Arab digunakan di Mekah. Sekarang, murid-murid sudah tahu untuk mendapatkan semua barang-barang dan perkhidmatan yang dipaparkan tadi. Kita perlukan mata wang asing. Setiap negara mempunyai mata wang masing-masing. London menggunakan UK Pound Sterling. Negara Arab akan guna Riyal. Amerika Syarikat guna dolar US Dollar. Malaysia menggunakan Ringgit Malaysia. Dan Jepun pula menggunakan Yen. Kita perlukan mata wang asing semasa mengimport barang-barang dan perkhidmatan dari luar negara. Adakah nilai ringgit Malaysia, RM, sama dengan dolar Amerika atau yen Jepun? Betul. Nilai atau kadar mata wang setiap negara adalah berbeza. Untuk mengetahui perbezaan nilai mata wang setiap negara, marilah kita belajar tentang kadar pertukaran asing. Tajuk pembelajaran hari ini adalah 6.4.2 pengiraan kadar pertukaran asing atau ringkasnya KPA. Pada akhir pembelajaran kita ini, murid-murid akan dapat yang pertama, menjelaskan maksud kadar pertukaran asing. Yang kedua, membuat pengiraan kadar pertukaran asing. Yang ketiga, menggunakan harga jualan dan harga belian mata wang asing dengan tepat semasa penyelesaian masalah. Jadi, saya berharap murid-murid akan memberi tumpuan sepenuhnya semasa penerangan saya nanti. Di akhir pembelajaran, murid-murid perlu jawab soalan kuis yang telah disediakan. Murid-murid yang mendapat mencapai skor 80% akan diberi sijil pencapaian melalui email masing-masing. Sila cetak dan serah kepada guru mata pelajaran sebagai tugasan tambahan. Jom, kita mula. Apakah maksud kadar pertukaran asing? Kadar pertukaran asing ialah nilai atau harga mata wang asing sesebuah negara dalam sebutan mata wang negara lain, atau disebut mata wang asing.
Contohnya, kadar pertukaran di antara dolar Amerika dengan ringgit Malaysia iaitu US 1 dolar sama dengan RM 4.20 sen. 1 dolar Singapura sama dengan RM3.07 sen. Kadar pertukaran asing akan berubah setiap hari kerana ia bergantung kepada harga belian dan harga jualan. Harga jualan mata wang digunakan apabila pihak bank atau money trader menjual mata wang asing untuk mendapatkan wang tempatan. Ertinya, apabila saya perlu mata wang US dollar, bank akan jual mata wang US dollar kepada saya dan saya akan beri ringgit Malaysia kepada pihak bank. Ini berlaku apabila saya hendak melancong ke Amerika atau hendak mengimport barang atau perkhidmatan dari luar negara. Apabila saya memerlukan mata wang asing, pihak bank akan menjual mata wang asing tersebut kepada saya. Harga belian mata wang asing adalah harga yang pihak bank atau money trader membeli mata wang asing dengan menukarkan mata wang tempatan. Contohnya, pelancong dari Amerika Syarikat memerlukan ringgit Malaysia untuk perbelanjaan mereka. Di Malaysia, pihak bank akan membeli US dollar mereka dan tukar kepada ringgit Malaysia. Pertukaran mata wang ini juga berlaku apabila Malaysia mengeksport barang dan perkhidmatan kepada negara asing. Mereka perlu tukarkan wang mereka kepada ringgit Malaysia, jadi pihak bank akan beli wang asing mereka. Pesawat Boeing, Malaysia ada menghasilkan pesawat tersebut? Tidak, memang tidak. Kita belum mencapai tahap teknologi yang begitu canggih dan tinggi untuk menghasilkan pesawat seperti yang dibangunkan oleh syarikat Boeing. Tetapi syarikat penerbangan tempatan seperti Malaysia Airlines memerlukannya untuk membawa penumpang ke serata dunia. Jadi, kita perlu mengimport pesawat ini dari Amerika Syarikat. Berapakah harganya? Marilah kita belajar cara membuat pengiraan kadar pertukaran asing. Murid-murid, mula-mula kita belajar cara penukaran dolar Amerika kepada ringgit Malaysia. Jika pesawat Boeing B737 tadi berharga USD 205 juta, berapa banyak nilainya dalam RM? Andaikan kadar pertukaran asing antara RM dengan USD pada masa itu ialah RM 4.27 sama dengan USD 1. Maka cara penyelesaian adalah seperti berikut. USD 1 sama dengan RM 4.27. USD 205 juta sama dengan USD 205 dibahagi dengan USD 1. Kemudian didarab dengan RM 4.27. Murid-murid cuba kira menggunakan kalkulator. Bagus. Jawapannya ialah RM 875.35 juta. Untuk pengiraan saya perlu bahagi dengan USD 1 supaya murid-murid faham. Jawapan akhir ialah dalam sebutan RM. Jika tidak, murid akan berasa keliru. Bagaimana USD didarab dengan RM boleh dapat jawapan dalam unit RM? Ini berlaku kerana USD dibahagi dengan USD. Jawapannya adalah 1. Maka tinggal nilai RM sebagai unit. Jangan lupa tulis nilai juta pada jawapan. Ini bermakna Malaysia perlu membayar RM 875.35 juta untuk mendapatkan pesawat tersebut. Bagaimana pula jika kita hendak menukar ringgit Malaysia RM kepada dolar Amerika USD? Untuk kefahaman murid-murid, saya akan menggunakan contoh yang sama. Sekiranya syarikat penerbangan di Malaysia telah membayar RM 875.35 juta kepada Amerika Syarikat
berapakah nilai pesawat tersebut dalam nilai USD? Kita masih andaikan kadar pertukaran asing ialah USD 1 bersamaan dengan RM4.27. Cara penyelesaian ini pula, USD 1 sama dengan RM4.27, RM875.35 juta sama dengan RM875.35 juta dibahagi dengan RM4.27. Kemudian didarab dengan USD 1. Cuba kira jawapan menggunakan kalkulator. Ya, pandai murid-murid. Jawapannya ialah USD 205 juta. Ini bermakna Malaysia akan bayar USD 205 juta untuk pesawat tersebut. Ataupun secara ringkasnya, untuk menukar daripada USD kepada RM, kita darabkan nilai USD dan kadar pertukaran RM sahaja. Contoh paparan sebelum ini, USD 205 juta darab RM4.27 bersamaan dengan RM875.35 juta. Manakala untuk menukar RM kepada USD, kita bahagikan nilai RM dengan kadar pertukaran RM sahaja. Contoh RM875.35 juta bahagi RM4.27 sama dengan USD 205 juta. Senang kan? Kita sudah belajar cara pengiraan kadar pertukaran asing. Sekarang marilah kita gunakan pengetahuan itu untuk menyelesaikan masalah setiap situasi berikut. Situasi pertama. Bersama-sama kita melancong ke Jepun. Apakah mata wang yang digunakan di Jepun? Ya, yen. Saya ingin pergi melancong ke Jepun dan ingin bawa yen 100,000 untuk shopping. Berapakah nilai dalam ringgit Malaysia yang perlu saya bayar kepada pengurus wang atau bank? Kadar pertukaran antara yen Jepun dengan ringgit Malaysia ialah yen 100 untuk harga belian sama dengan RM3.9789 dan harga jualan adalah pada nilai RM3.9840. Murid-murid, kita perlu menggunakan harga belian atau harga jualan. Bank jual atau beli yen? Pandai. Bank akan jual yen kepada saya dan saya bayar dalam ringgit Malaysia. Jadi, kita perlu membuat pengiraan menggunakan harga jualan mata wang asing. Cara penyelesaian, jumlah yang perlu saya bayar sama dengan yen 100,000 darab RM3.9840 bahagi yen 100 sama dengan RM3,984.00. Ini bermakna saya perlu bayar RM3,984 untuk mendapatkan yen 100,000. Seterusnya, saya hendak menukarkan ringgit Malaysia kepada yen Jepun. Untuk situasi kedua ini pula, sekiranya saya ingin membawa RM3,894 untuk berbelanja di Jepun, berapakah nilai yen Jepun yang saya akan terima daripada bank atau pengurus wang? Untuk kes ini, saya masih meminta yen dan menukarnya dengan ringgit Malaysia. Cara penyelesaian, pengiraan menggunakan harga jualan. Yen yang saya akan dapat sama dengan RM3,894 darab yen 100 bahagi RM3.894 sama dengan yen 100,000. Ini bermakna dengan RM3,894, saya akan dapat menukarkannya kepada yen 100,000. Situasi ketiga, pengimport dari Amerika Syarikat yang telah mengimport sarung tangan getah bernilai USD 4.68 juta dari Malaysia. Berapakah nilai dalam ringgit Malaysia, RM, yang perlu dibayar kepada pengeksport di Malaysia? Untuk situasi ini pula, pengimport Amerika Syarikat perlukan RM untuk membayar pengeksport Malaysia.
bank perlu membeli USD dan tukar kepada ringgit Malaysia. Pengiraan ini pula perlu gunakan harga belian. Cara penyelesaiannya, USD 1 sama dengan RM4.2670, USD 4.68 juta sama dengan USD 4.68 juta darab RM4.2670 bahagi USD 1 sama dengan RM19.97 juta. Pengeksport di Malaysia akan terima RM19.97 juta. Baik murid-murid, saya telah menunjukkan beberapa contoh pengiraan kadar pertukaran asing. Tibalah masa untuk anda membuat beberapa latihan untuk memantapkan kemahiran yang telah anda pelajari hari ini. Soalan 1. Sekiranya saya ingin membeli telefon bimbit bernilai SGD 1,904 semasa melancong di Singapura, berapakah nilainya dalam ringgit Malaysia? Kadar pertukaran asing pada hari tersebut adalah SGD 1 sama dengan RM3.0731. Saya beri anda masa 30 saat untuk menjawab soalan. Kemudian, baru saya akan tunjukkan cara penyelesaiannya. SGD 1 sama dengan RM3.0731, SGD 1,904 sama dengan SGD 1,904 darab RM3.0731 bahagi SGD 1 sama dengan RM5,851.18. Ini bermaksud saya perlu membayar RM5,851.18 untuk membeli telefon bimbit tersebut. Soalan 2. Harga kereta model XYZ Pro 1.4 Turbo dijual di negara China dengan harga CNY 79,800. Berapakah nilai seunit dalam ringgit Malaysia sekiranya syarikat PQR mengimport kereta tersebut? Murid-murid, untuk soalan ini, kita gunakan harga belian atau harga jualan. Guna harga jualan kerana bank akan jual CNY kepada syarikat PQR. CNY 1 sama dengan RM0.6104. Beri masa 10 saat untuk murid buat pengiraan. Selepas itu, baru tunjukkan cara penyelesaian. Cara penyelesaian, CNY 1 sama dengan RM0.6104, CNY 79,800 sama dengan CNY 79,800 darab RM0.6104 bahagi CNY 1 sama dengan RM48,709.92. Harga untuk mengimport seunit kereta tersebut adalah RM48,709.92. Soalan 3. Kepada murid yang ingin sambung belajar ke Australia selepas ini, yuran pembelajaran untuk ijazah kejuruteraan adalah sebanyak RM100,000 setahun. Marilah kita hitung berapakah wang asing dalam nilai AUD yang perlu keluarga anda sediakan untuk membiayai yuran anda bagi setahun. Untuk kes ini pula, kita gunakan harga jualan atau harga belian wang asing. Betul, guna harga jualan wang asing.
beri 10 saat untuk murid buat pengiraan. Cara penyelesaian. Pengiraan menggunakan harga jualan. RM2.9871 sama dengan AUD 1. RM100,000 sama dengan RM100,000 darab AUD 1 bahagi RM2.9871 sama dengan AUD 33,477.29. Soalan 4. Jadual berikut menunjukkan kadar pertukaran asing antara ringgit Malaysia berbanding Chinese Yuan. Encik Ali mengimport batu granit bernilai CNY 7 juta pada bulan September 2019. Encik Ali menjual semula batu granit tersebut pada harga RM4,350,000. Pada tahun 2020, Encik Ali mengimport barang yang sama dan memperoleh hasil yang sama seperti tahun 2019. 1. Hitungkan nilai dalam RM pada tahun 2019. 2. Perbezaan untung Encik Ali pada tahun 2020 berbanding 2019. 3. Berikan justifikasi berdasarkan jawapan anda di 2. Cara penyelesaian. 1. Hitungkan nilai dalam RM pada tahun 2019. 7 juta bahagi 100 darab 58.46 sama dengan RM4,092,200. Yang kedua, perbezaan untung Encik Ali pada tahun 2020 berbanding 2019. Tahun 2019, RM4,350,000 tolak dalam kurungan 7 juta bahagi 100 darab RM58.46 atau RM4,092,200 sama dengan RM257,800. Tahun 2020, RM4,350,000 tolak dalam kurungan 7 juta bahagi 100 darab RM61 atau RM4,270,000. Keuntungan pada tahun 2020 sama dengan RM80,000. Perbezaan keuntungan RM257,800 tolak RM80,000 sama dengan RM177,800. Yang ketiga, berikan justifikasi berdasarkan jawapan anda di 2. Untuk merosot dari RM257,800 ke RM80,000. Merosot sebanyak RM177,800. Nilai import tinggi, nilai RM rendah atau nilai CNY tinggi. Apakah kesimpulan pembelajaran pada hari ini? Kita belajar topik kadar pertukaran asing. Kadar pertukaran asing ialah nilai atau harga mata wang asing sesebuah negara dalam sebutan mata wang negara lain atau disebut mata wang asing. Saya pasti murid ingat bahawa kadar pertukaran asing berubah-ubah setiap hari bergantung kepada harga jualan dan harga belian. Marilah kita buat kesimpulan untuk objektif kedua. Pengiraan kadar pertukaran asing. Saya pasti murid-murid sudah mahir mengira kadar pertukaran asing selepas melihat teknik dan contoh yang diberikan oleh saya pada awal pembelajaran. Sekarang, kita akan membuat kesimpulan objektif terakhir bagi pembelajaran hari ini. Penggunaan harga belian dan harga jualan untuk pembelian atau penjualan mata wang asing. Harga jualan mata wang digunakan apabila bank atau money trader menjual mata wang asing untuk mendapatkan mata wang tempatan. Sebaliknya, harga belian mata wang adalah harga bank atau money trader membeli mata wang asing semasa menukar mata wang tempatan. Sebelum mengakhiri pembelajaran kita pada hari ini, murid-murid diminta menjawab kuis dengan mengimbas kod QR pada paparan.
murid-murid akan mendapat sijil yang dihantar melalui email anda jika anda mencapai 80 markah ke atas. Selamat mencuba. Sekian saja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Syabas dan tahniah, murid-murid. Satu tepukan cemerlang untuk anda. Saya harap agar murid-murid dapat menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Akhir kata, selamat maju jaya, jangan putus asa dan teruskan membuat latihan. Saya doakan semoga semua murid menjadi murid-murid yang cemerlang. Terima kasih. Assalamualaikum.